bagi mengimbau kembali peristiwa Isra dan Mi'raj yang telah dilalui oleh baginda Rasulullah. Majlis Agama Islam Kelantan telah menganjurkan satu majlis bagi memperingati peristiwa tersebut di peringkat negeri Kelantan yang diadakan di Masjid Muhammadi Kota Baru pada 5 Jun yang lalu. Majlis turut diserikan lagi dengan kehadiran Tengku Mahkota Kelantan Yang Teramat Mulia Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra. Ustaz Ghazali Ibrahim merupakan penceramah yang ditatang khas bagi majlis tersebut, merupakan seorang yang mempunyai pengalaman yang luas dalam dunia dakwah selain turut menerima jemputan ceramah daripada stesen-stesen TV tempatan. Beliau turut dikenali sebagai adik kepada artis nasyid terkenal tanah air, iaitu Allahyarham Ustaz Asri Ibrahim yang merupakan ketua anggota kumpulan nasyid Rabbani. Dalam ceramah, beliau menyuruh masyarakat supaya kembali kepada ajaran Quran dan Sunnah dalam usaha untuk menyuburkan lagi iman dalam diri kita sebagaimana sifat iman sendiri yang boleh meningkat dan berkurang. Nah, jadi marilah kita kembali kepada ajaran Al-Quran dan Sunnah. Untuk apa sebenarnya untuk kita suburkan lagi iman kita dengan cara kita perbaiki lagi amalan-amalan kita dan kita meriahkan lagi dengan amalan-amalan dalam hidup kita, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara yang dirahmati. Beliau juga sempat berpesan kepada hadirin supaya menggunakan akal dengan sebaik mungkin bagi menilai kembali ilmu yang dipelajari agar tidak terpesong daripada ajaran yang sebenar. Macam mana tuan-tuan? Ya? Jadi akhirnya saya simpulkan, kenapa kita ni yang Allah berikan kepada kita akal, kenapa kita tak gunakan dengan sebaik-baiknya? Kita nak belajar pun kita nak kena ada ilmu. Apatah lagi bila mana kita nak beramal. Majlis tersebut berakhir selepas selesai solat isyak.